Seorang pekerja kilang melecur kaki sehingga paras peha akibat tergelincir ke dalam tangki simpanan larutan amonia di kawasan perindustrian Cheng, Melaka pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira jam 11.30 pagi itu, mangsa dikatakan sedang melakukan kerja-kerja membancuh bahan kimia. Mengikut laporan, bahan kimia itu berada pada tahap kepanasan 93 darjah Celsius. Menurut Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Melaka, mangsa 24 tahun sebelum itu melakukan kerja pembancuh dan terdapat jig pada mesin terbabit yang tersangkut di dalam takungan sebelum dia cuba membetulkan kepada kedudukan asal. Mujur mangsa segera diselamatkan oleh rakannya. Mangsa kemudian diserahkan kepada pasukan perubatan yang tiba. Keadaan mangsa kini stabil.